Untungnya titik saya ni dah terpotong. Push! Wah! Push! Wah! Push! Hari tu dah beranak dah. Eh! Sabar! Eh, takkan kau datang membidah kencing? Cepatlah bidah nak tengok. Eh, panas! Bismillahirrahmanirrahim. Ah, panas! Eh! Welcome back to my YouTube channel. So, kepada siapa yang dah tengok video-video YouTube Akido, jangan lupa like, subscribe, comment, turn on notification. Ting. Itu saja. Okay, so hari ni Akido nak buat video apa? Akido pun tak tahu. Tapi Akido nak buat video something special. Ha, cuba teka something special tu apa? Akido nak buat video mengandung prank mengandung part 2. Tak, prank mengandung part 2 lah benda. Cara dulu kan Akid ada mengandung prank mengandung anak sotong. Dia penyik muka dia. Prank mengandung anak sotong. Tapi kali ni, ini dah besar, dia dah jadi abang. So dia memerlukan seorang adik. Ah, adiknya ialah, ready? Tara pam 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 pam. Adiknya ialah sotong hitam. So hari ni Akid akan buat prank dekat Akil Zulkifli lagi. Akid akan mengandungkan anak sotong hitam. So Abang, ya saya. Abang dah dapat adik tau kejap lagi. So nanti kena jaga adik betul-betul ya. Okay. Korang rasa Akil layan ke tak layan? Akil mesti layan aku punya kan? So sebelum Akil ke bilik Akil Zulkifli untuk prank mengandung kejap lagi, korang kena apa? Korang kena like dulu video ni. Lepas tu korang kena subscribe dulu bagi siapa yang belum subscribe. Yang dah subscribe, terima kasih. Tanpa kita melengahkan masa, kita melengahkan masa. Let's apa? Let's hire everyone. Okay. So kita kena pasang dulu sotong tu masuk ke dalam kita punya baju. Okay, bawah sikit. Okay, ready. Okay. Ni sotong dia kecil je, kau tengok. Sotong dia boleh terbalik juga. Satu putih. Masukkan baju. Kita masukkan baju. Bagi tak jatuh-jatuh kejap lagi. Oh, kecil je. Si, ni berapa bulan? Cuba teka ni berapa bulan, geng. Ni dalam berapa bulan ni? 3 bulan cukup, 3 bulan. Dia perempuan mengandung berapa bulan lah? Perempuan mengandung 9 bulan. Tapi ni laki mengandung ni dah dalam 2 bulan lah. Tapi kita melengahkan masa. Perut pun sudah dipasang. Oh, kita bawa abang dia sekali. Mana tahu abang dia nak tengok kita mengandung sekali kan? Jom, kita ke bilik Akid Zulkifli. Tada papam papam paparapam papam. Jom kita ke bilik Akid Zulkifli. Assalamualaikum. Tiap kali masuk, tiap kali tu dia pura-pura tidur. Dia pura-pura tidur memang kena geletik dia kan. Okay. Baby tengok ni baby. Baby dia tidur baby. Wah, sleeping beauty. Alamak, beauty with no brain. Kau tengok hidung, bulu hidung terkeluar-keluar. Hai, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Tak, welcome back to my YouTube channel. Okay, so hari ni Akido nak buat video something special, tahu tak? Yelah. Sebelum tu kita kena buatlah perkara wajibnya. Perkara wajibnya, tutup dululah apa dia punya almari hawau ni. Oh. Kau nampak tak peliknya apa? Nampak perut kau tiba-tiba. Ada bonjolan. Lepas tu kita buka lampu sebelah. Minta nak cakap, cakap le sepatah dua. Aku tengah main game lah. Kau tengah main game. Cakap je sepatah dua, cepat le. Satu, dua, tiga, go. Cakap. Dua. Siapa yang tengok jangan lupa like, subscribe, notification. Okay. Tak ada mood kau nak suruh. Aku tak ada mood. Orang tengah. Cuba cakap lain sekali lah. Okay, tak nak sudah. Game lebih penting. Game lebih penting daripada duit. Nampak tak? Itulah Abid Kentang. Macam korang, korang diberi pilihan nak duit ke. Okay, kalau korang, korang nak duit ke korang nak game? Kalau saya, saya... Kalau nak duit, dah berkepuk-kepuk. Saya nak game, terlampau pro.
Tak apa. Kita dah rapat ke silaturahim. Perut kecil, okay. Betul. Ya, yeah, baru 2 bulan lah. Wow, orang 2 bulan mana besar tu? Di dalam 4-5 bulan lah. Si, ni adalah abang dia yang bakal dilahirkan. Adalah anak sutun lah. Jangan tengok. Aku punya lah. Kau punya? Mana ada? Kejap lagi. Okay. Keluar kau tahu boleh tengok. Kita tukar lah. Patung ni kau ambil, patung RJ aku ambil. Eh, tak boleh. RJ aku punya lah anak. Kau dah basuh kan? Dah. Kau dah buat Yang belum tengok tu pergi tengok lah sekarang. Oh. Sempat berpromot. Okey. Cakap okay. Apa? Video kau hari ni pasal apa? Cerita. Cerita tajuknya. Apa kau nak buat? Kau cakap mata aku baru buat satu video, dua video. Aku ni dah buat berapa banyak video dah video rupa YouTube. Rupa Akido dah pro buat YouTube. Yes. Okey, so hari ni kita nak cerita sikit. Sikit yang sangat. Dia ni umur dia dah 7 tahun. Eh, dah bukan hari tu baru beranak. Tak sampai berapa bulan ke umur dia? Ni generasi sutun. Ha, ni generasi sutun cepat membesar. Wow. Ha, ni dah 7 tahun eh. Dia memerlukan seorang adik. Saya kesian tengok hari-hari menangis. Tengok kala jadi kala biru. Okey, bapak dia mana? Bapak dia dah lari. Bapak dah lari? Kau mak dia? Itu engkau kan? Itu engkau yang lari kan? Kali ni bapak dia dah lari. Sial punya jantan. So hari ni, bidan. Kau kena jadi bidan. Kan? Boleh. Kena jadi bidan. Tepuk kan je dia. Mana boleh tepuk? Nanti boleh. Gugur keguguran. Alah, gugur pun. Anak patung je pun. Tak boleh. So hari ni. Hari ini Akidus akan beranak satu kali lagi. Yeay. So hari ini prank. Prank apa? Prank mengandung anak sutu. Nak bedah sekarang ke? Nak bedah sekarang? Tapi sabarlah. Aku rasa kau kena bidan kena ajarlah exercise dulu ke. Okey. Bidan kena ajar exercise untuk senang kita beranak kejap lagi. Okey. Aduh, berat perut ni, berat. Okey. Okey, so tarian yang pertama. Tarian yang pertama. Kita kena nak bagi baby tu sejuk dalam perut. Okey, apa? Nak bagi baby tu sejuk dalam perut. Okey. Kau kena buat kipas. Kipas macam ni. Woi, kena kipas lah. Macam mana? Daripada bawah. Salah tu. Ya, aku yang tu. Macam ni. Kau bidan ke aku yang bidan? Bidan. Bidan punya bidan. Okey, macam ni. Macam ni. Macam ni. Kau tunjuklah kepala kau. Nanti perut aku senang. Macam ni. Okey, buka kipas. Wah! Okey, itu step. Korang boleh buat tak? Angguk. Yeah! Itu untuk sejuk. Itu step pertama untuk senang keluar lah perut ni. Yes, bagi anak tu sejuk dalam perut. Kan orang selalu cakap sejuk perut ibu mengandung. Pernah dengar tak? Pernah. Sebab mak kau dulu-dulu dia diam-diam macam ni. Mama pun gila-gila kan. Okay, step kedua. Step kedua macam mana? Kita nak bagi baby tu comel. Baby tu comel eh? Ya, baby tu kita kenalah bagi dia comel-comel. Tak ada kecil je. Okay, nak bagi dia comel melalui? Melalui? Doa. Kita kena berdoa. So, kita kena berdoa lah. Okay, cakap baik-baik. Sambil usap perut. Okay. Usap perut. Sambil usap perut. Bidan pun kena buka sekali. Okay, bidan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Panas! Ada setan ke dekat dalam ni? Okay. Macam okay. Go. Kau nak anak kau macam mana kau cakap je? Okay, aku nak yang kau fikir dulu. Fikir dalam otak nak cakap apa, nak anak macam mana, nak yang soleh ke, nak yang jahat ke, nak yang baik ke, nak buruk ke. Fikir. Okay, dah. Aku dah dapat tahu dah. Alright. Okay. Aku nak anak ni. Kejap! Okay. Silah lah dulu. Kau sambil kau usap-usap. Okay. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Bila syaitan ni rajim lah. Bismillah tu untuk halo setan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Okey. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh, boleh. Okey. Baca doa. Ya Allah ya Tuhanku. Saya nak anak ni duit dia berkabung-kabung. Patut saya tak nak dia kedekut macam kilisi. Patut saya nak dia jadi YouTuber tersohor di Malaysia. Lepas tu saya nak korang subscribe dulu siapa yang belum subscribe. Okey, tu sajalah. Itu je.
Nak nama dia, kau nak namakan apa nanti? Dia tak keluar lagi, tak tahu. Jantina, jantina dia. Kita tak tahu dia punya tu perempuan atau lelaki. Okay, so dah baca doa. Itu step kedua lah. InsyaAllah segala doa-doa tu akan termakbul. Korang ramai kat kat rumah tu cakap amin. Amin. Aku rasa aku dah boleh tukar plan lah. Kena plan sebab apa? Kan ni kan berapa bulan? 3 bulan. Kejap lagi aku datang balik, aku dah 9 bulan eh. Tiba-tiba pula datang idea ni. Okay, aku nak tengok macam mana. Aku rasa kita dah boleh buat yang 9 bulan ni. Ya. On. Kejap eh. Bila saya balik eh. Dia sekejap. Macam 9 bulan kemudian. Okay, ya betul. Aku nak macam tu lah. So, kejap lagi saya ketua balik dan kita dah 9 bulan. On. On tak? On. Let's say you kita ke 9 bulan. Boleh cakap dalam perut. So, bidan. Kita jumpa lagi lah nanti. Sekarang 3 bulan. 9 bulan lagi bye-bye. Lagi beberapa bulan. Okay, lagi beberapa kemudian kemudian. Okay, jom. Baik, terima kasih bidan. Nak jumpa kipas-kipas doa-doa. Bidan nak bidan pula. Bidan nak pergi toilet nak encing. Jom dah bidan. Cuk bidan. Aduh bidan. Kekukuran. Dah bidan toki je. Doa baik-baik kan. Okay. Bidan takkan masuk sorang-sorang dalam tandas. Takkan kau nak teman bidan ke? Cik, cepat dah bidan nak tengok. Okay. Busuk dah bidan. Tak apa. Kita jumpa 9 bulan. Assalamualaikum. Oh, dalam bilik ni ada mama lah. Tapi kita tak boleh tunjuk mama. Mama tak pakai tudung. Tak ya. Okay, so mama kena cakap dulu. Jangan lupa like, subscribe, comment on notification. Hello. Jangan lupa like, subscribe and no. So hari ni saya akan beranak lagi, Ma. Hari tu dah beranak. Ni tak anak apa? Ni anak setan. Anak setan? So hari ni dia baru 3 bulan, Ma. 3 bulan. Oh, nanti nak tunggu lagi 6 bulan kan? Yes, kita akan tunggu lagi 6 bulan. Dia 9 bulan kan? Enam, tiga, sembilan. Okay, 9 bulan. Oh, Ailio hilang. Haus. Beranak ni haus eh. Dulu mah mengandung haus tak? Mengandung haus. So, sekarang kita akan skip dari 3 bulan ke 9 bulan terus. Kita akan letakkan ni dalam perut. Hari ni kita buat prank, Ma. Buat prank? Ya. Hari tu kan prank anak dia. Okay, ni kita dah boleh campak. Sekarang kita akan skip ke bulan yang ke-9. Masuk. Kejap. Okay. Cun. Boleh ke? Nampaklah warna ni. Nampak warna oranye. Tak apa. Nampak warna oranye lah. Tak apa. Kita go saja. Ready? Go 9 bulan. Senang je mengandung beranak ni, Ma. Senang sangat. Ready, kita akan ketuk dan panggil bidan. Ya? Yeah? Kejap. Kita kena buat muka dah tenat dah 9 bulan. Bidan. Ya. Yeah. Dah sakit sangat dari bidan. Mami masuk. Bidan. Woi, tulang-tulang belakang saya pun sakit, bidan. Okey. Macam ni kan. Sakit sekarang tak? Heeh. Okey, kena urut sikit. Tolak. Allahuakbar, bidan. Oh, nasib tak terguguran, tak bidan. Tak terguguran. Okay, so kita nak bedah lah bidan ni. Kita letak kat sini, harap-harap boleh kot. Tinggi benang tu, bidan. Boleh, pada-pada kau edit nanti. Bidan, saya hai-hai saya buat macam ni, bidan. Sebab nak anak saya sejuk. Wow, sekarang rasa sejuk tak? Sekarang dah sejuk lah. Okay. Betul-betul depan aircon ni. Okay, baring. Okay, nak beranak duduk ke nak beranak baring? Saya nak beranak berkenung. Berenang? Kena pergi main air nanti. Okay. Yang mana lagi senang? Cangkung ke duduk? Cangkung ke duduk? Berdiri ke? Baik lah. Biasalah. Normal lah. Anak normal kan? Okay. Bila bantal tak ada. Sakit tu belakang ni kan? Alah. Pendek nak bantal ni tinggi sikit. Tutup sini sekali. Tak boleh. Dua. Saya tutup. Lagi tinggi lagi. Tutup. Viewers tak nampak. Ha? Tinggi lagi sikit. Depan-depan aku tutup macam ni. Okeylah. Aduh, bidan, macam saya buat first time pula beranak.
Hari tu dah beranak dah. Eh, sabar. Eh, jangan suka-suka. Nanti anak kau terbantut. Okay. So, dah ready eh? Kita kena injek dulu. Bagi injek. Bius. Oh, jadi bius. Ya. Kita ambil bius kejap eh. Ini ubat bius kita. Eh, apa tu? Ini pil. Pil? Pil cikit daun? Pil binari, pil binari. Nak makan? Sedap tak? Wah, dia sudah pingsan, Ma. Okey, bila dah pingsan? Dia dah pingsan? Oh. Dalam pingsan, dia suruh kita angkat. Sebab takut budak bosan. Suruh kita dengar dulu baby ni. Jangan lupa like, subscribe dan notification. Ting, ting, ting. Eh. Alamak, dia macam nak keluar dah. So, kita akan menggunakan pisau tangan. Kita pisau tangan ke kita nak karate eh? Korang komen dulu, nak pisau tangan ke karate? Kita tunggulah kejap boleh? Dia orang tak komen lagi ni. Okey, kejap, kejap. Komenlah dulu, like dulu ke. Buatlah apa yang patut dulu. Okey dah. Kita dah nampak dah banyak dah komen tu. So, diorang ramai-ramai minta. Diorang minta pakai tangan je. Weh, seluk je. Seluk. Oh, dah bangun balik. Eh. Jat, apa? Kena saya dengar awak nak seluk. Sekejap, sekejap. Kita ada banyak ubat lagi. Alamak. Alamak. Banyak sangat membibil kan? Obvious. Dia, kita bagi ubat bius. Ubat bius tu. Ubat bius. Kau macam mana boleh macam akap? Okay, so kita pakai tangan eh. Bismillahirrahmanirrahim. So, macam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sup tepi-tepi dulu. Eleng-eleng-eleng. Kau kan dah tu, kena biut. Neng-neng-neng. Alah, baby-baby. Hey, sabar. Okay lah, alah. Okay, kita pakai tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot! Okay, kita potong. Potonglah okay, macam ni kepala bibi aku. Eh tak, aku ni bidan. Kita dah ada master, PhD semua dah ada eh. Jangan risau. So kita bagi macam ni dulu supaya. Apa kata kan? Masa-masa pitam ni kita buat thumbnail. Cepat. Cepatlah. Belakang sikit, panjang sikit. Pinsan balik. Pinsan balik. Okay, dah potong separuh. Lepas tu, tibalah masanya. Macam susah pula aku nak rakam benda ni lah. Tak apa. Okay, macam ni cukup lah. Okay. Ready? Kejap, bila nak tengok baby dulu. Okay, tengok. Buka! Ada jari tengah lah dia bagi. Jari tengah kita bagi sini. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Push! Push! Allah! Yeah! Weh! Kenapa anak awak masam je muka tu? Allahuakbar. Kena dah mati. Maknya mati kan anaknya mati? Mati beranak. Mati beranak. Astagfirullahaladzim. Jadi putih anak. Jadi putih anak. Okay. So kita hidupkan ni balik. Okay, aku okay. Banyak tengok ini, Mi. Aku banyak tengok ini, Mi. Tahu? Okay. So anak ni kan sebenarnya bila macam ni, anak dia akan bagi kuasa kat anak dia. Aku tengok ini, Mi. Itulah. So kita sedut kuasa anak dia. Bismillahirrahmanirrahim. Masuklah dalam mak dia. Hiduplah kau. Ui, gila banget ya. Saya dah nak doktor, saya nak bagi ni. Doktor okay. Saya nak cakap lah. Saya bagi cakap. Okay. Cakap. Doktor. Ya. Yeah. Saya dah tak boleh hidup dah. Tapi awak baru je mati tadi. Saya yang hidupkan dengan kuasa anime saya. Tengoklah, saya nak bagi pesanan ni. Okay. Doktor, tolonglah jaga anak saya. Dah macam drama. Yelah, aku jaga anak kau. Eh, jangan ambil dulu. Dia menetik dulu. Eh, susu nanti kau dah mati, susu basi ya? Potong je titik saya ni, doktor. Potong. Okay. Okay, nanti doktor jaga eh. Baik. Berapa minit dah, doktor? Dah 16 minit, doktor. Boleh ikut, boleh. Boleh. Okay.
Apa lagi kita tunggu lagi ni? Kira kita bagi dia jumpa abang dia sebelum saya ni meninggalkan dunia ini. Ambil balik abang dia kat bawah tadi. Abang dia. Oh, adik-beradik. Alhamdulillah. Adik, tengok muka dia. Oh, adik dia happy je. Happy mak dia mati. Adik jaga adik. Adik jaga adik. Abang jaga adik betul-betul. Mak adik dia sedih sebab mak dia tak guna. Lahanat ni budak. Adik-adik cepat membesar. Cepat membesar. Adik-adik cepat membesar. Jadi anak yang soleh dan solehah. Sekejap, laki ke perempuan? Pun dan agaknya. Kecelaruan adik-adik. So, kan nak kembar sebenarnya? Kembar kot. Bawah tak, tu kembar kot. Kembar. Okay, dah happy lah. Happy. Tapi saya nak... Nafas saya tak akhir. Kau buat Okay, alhamdulillah. Maknya sudah mati ya. Jadi, anak kan apa benda? Kat tu nak end. Kan nak habis penutup. Okeylah, jadi terima kasih semua tengok video sotong beranak. Sutun entahlah, siapa aku tak tahu. Siapa tengok jangan lupa. Kau dah mati, buat cara mati. Okey. Jangan dah mati. Aku jadi hantu jelah. Jangan dah tengok, jangan lupa like, subscribe, comment, turn on notification. Ting. Baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum nak. Mana lah seorang? Babi, mana muka dia? Waalaikumsalam. Bye-bye. Mana nak tutup ni? Sini? Situ? Sini.